Sebab orang tua dulu pernah kata jerawat kau tu naik sebab ada peminat dia. Kalau ada sebiji, satu peminat kau. Betul. Saya bila saya tengok balik macam banyak peminat saya. Saya hampir percaya dengan mitos ni, Ibe. Saya rasa terperdaya waktu saya remaja dulu. Waktu kau banyak peminat tu dia tu. Maknanya macam dia ada pros and cons lah kat sini. Ya, betul. Like So kalau tak nak kena eczema, kena main lumpur lah. Macam orang dengar ni, aku kena bawa anak aku pergi main lumpur. Main lumpur kan, main hujan ni kan, kat padang kan. Ada lagi satu dia, Okay, alright. guna shampoo. Guna shampoo basuh muka. Ada orang kata tak payahlah makan telur. Okay, you ada proof tak anak you makan telur tu terus bengkak ke apa? But then if it's not, then you're depriving Your children, your children, yourself from this. Betul. Macam istilahlah. Macam kesian kan, dia tengok kawan sebelah makan telur mata goyang. Oh sedapnya. Then you deprive yourself. Come to listening to our podcast on Spotify and YouTube, and I'm eBay. And me, Aziz Taha. So selamat datang dan selamat kembali ke rancangan podcast Sembang Kucing. Ya, right. Kita dah masuk ke episod ke berapa dah, Ibe? Episod ke-5. Ke-5 dah? Tapi Masya kalau Allah, Cik Aziz perasan, daripada episod pertama sampai ke episod ke-5 ni, Okay. semua para gadis. Semua para gadis, jemputan personality kita lah. Betul. Oh, tak boleh ni kan. So Apa sebabnya kita punya personality jemputan kita ni wanita-wanita? Saya rasa Cik kita mendahulukan wanita. Betul lah, saya rasa. Saya setuju lah. Saya setuju dengan kita gentleman. Ya, betul. Gentleman, kita ladies first lah. Ladies first kan, betul Cik. So lagi tu pandangan saya lah, Ibe lah. Saya rasa kita mengakui lah dengan apa yang kita laksanakan lah sepanjang 4 ke episod 5 pada hari ni kan. 5, betul. Kita melihat bahawa wanita ni sebenarnya dia ada kekuatannya. Betul. Tersendiri ya. Mereka ada persona dan kemampuan yang tersendiri. Betul je. Yang pada saya kita wajar ketengahkan. Yes. Kita wajar hargai. Betul. Masya Allah. Setelah sebab kebelakangan ni isu-isu sensitif. Betul je. Penat kita. Penat saya. Penat. Saya lah penat juga, Ibe. Saya tak penat lagi. Tak penat lagi. So Ibe, without further ado, Ibe, kita ada personality istimewa pada kali ini. Episod kita ke-5. Siapakah beliau? So kita tak membuang masa lagi, kita bersama dengan Dr. Alina Hasni. Ya, betul. So selamat datang ke Sembang Kucing, Dr. Alina. Terima kasih sebab invite saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, terlebih sihat lah doktor. Doktor okey? Okey, Alhamdulillah. Minta maaf lah kadang-kadang ialah kita terpaksa nak cepatkan sikit masa ke kan. Timing mungkin ada mengganggu jadual sibuk. Tak ada. Saya memang free kan pagi ni untuk kita punya Sembang Kucing. Alhamdulillah. Terima kasih banyak-banyak doktor dan juga Tuan Zarib sudi hadir ke studio kami Sembang Kucing kan. Alhamdulillah. So kita sebenarnya amat bertuah pada pagi ni sebab ada bersama dengan Dr. Alina Hasni. Beliau adalah seorang pakar pakar dermatologi, I would say. Ahli dermatologi yang juga itulah yang mempunyai klinik dermatologi tersendiri di bawah jenama Dermalin. That's why saya pakai baju warna hijau ni kalau baju hijau alamak emerald benar. Okey lah kan. Saya kena cari baju emerald jugalah. Saya tahu ini Dermalin punya tema warna hijau. Okay, alright. Okay, tak apa. Alhamdulillah. So Dr. Alina berpengalaman luas dalam bidang dermatologi dan juga telah pun berhadapan dengan pelbagai kes-kes berkenaan dengan dermatologi, dengan kulit, isu kulit doktor. Memanglah rasionalnya Sembang Kucing ni banyak kepada kita cerita pasal pengalaman bela kucing kan, apa-apa saja berkaitan dengan haiwan. Tetapi kali ni kita nak bawa satu topik yang juga ada kaitan dengan haiwan dan juga masalah yang dihadapi oleh manusia, iaitu pembela kucing, tuan punya kucing. Betul. Okay, jadi kita nak mulakan. Macam mana kita nak mulakan? Apa isunya sebenarnya yang kita nak ketengahkan? So, topik pada kali ini, dilema orang eczema membela kucing. Macam mana tu? Yes. So dilema orang yang membela kucing yang ada eczema. Ya, ada eczema. So bagaimana tu? Macam mana tu?
So itulah isu tajuk kita pada hari ini, Dr. Alina. So since kita juga dapat banyak feedback daripada customer, daripada peminat kucing, yang pemilik kucing kan, mereka ada cabaran bila mereka ni sayang kucing, doktor. Tapi dia ada cabaran lain, mereka ada masalah eczema. So bila mereka ni baca Google sebagainya, so ada jugalah yang berpendapat mereka ni tak boleh sebenarnya boleh kucing. Kesian dengan berat hati, dengan duka citanya mereka terpaksa lepaskan kucing kesayangan mereka. So saya rasa benda ni amat berat, amat besar lah untuk kita bawa ketengahkan pada kali ni. Harap Dr. Alina boleh berkongsi juga. Boleh. So Dr. Alina, kita mulakanlah dengan apakah itu eczema sebenarnya, Dr. Alina. Sebab ramai orang di luar sana kita tak faham eczema tu apa. Dia tahu macam gatal-gatal aja ke kan. So apakah tu eczema, apakah ciri-ciri dia, punca dia dan kesannya kepada penghidap eczema ni. So bagaimana kita nak kenal pasti seseorang tu ada eczema? Eczema ni sejenis penyakit di mana you punya skin barrier ada problem, dysfunction. Alright. It can be due to internal punya problem, seperti immune system you yang terlampau reaktif, or it can be genetic. Boleh cakap English juga. Boleh kita. It can be kita genetic mix. juga. It can So be macam genetic, contoh in the family, kalau let's say mak, ayah ataupun siapa-siapa in the family yang ada resdung contohnya. Ada resdung, ada asma, allergic rhinitis, bersin pagi-pagi, all that. Sometimes anak diorang pun boleh dapat penyakit eczema, ataupun benda ni adalah dalam satu umbrella yang sama, di mana ada satu mutation yang berlaku. Pada filaggrin mutation nama dia. Filaggrin mutation ni yang menyebabkan kita punya kulit cornified layer tu terhasil, yang sel-sel tu yang menyebabkan, you imagine macam brick wall, red brick wall tu kan, yang ada batu-bata kan. Batu-bata tu. Kita punya sel-sel kulit tu, corneocyte tu macam batu-bata tu sebut. Dan macam mana batu-bata tu dia attach to each other, macam mana dengan ada simen kan, betul tak? Betul. So filaggrin ni adalah something yang dia producekan minyak-minyak yang dia sekeliling tu, batu-bata, maknanya simen tu. Okay. So penyakit eczema ni adalah dia banyak faktor, dan faktor paling utama is filaggrin mutation, di mana dia punya yang batu-bata tu dia dah tak boleh produce simen tu yang nak attachkan batu-bata tu together. Faham tak? Okay, saya tengah membayangkan batu-bata, simen. Alright, filaggrin tu adalah simen tu. Filaggrin tu adalah sesuatu yang menyebabkan simen tu melekatkan batu-bata. Melekatkan batu-bata tu. Ya, betul. So bila kita ada genetik, masalah genetik ni yang turun-temurun ni, dia akan menyebabkan mutation tu berlaku dan menyebabkan kurangnya production of filaggrin. Oil around the corneocyte tu, yang menyebabkan dia tak attach together. So maknanya filaggrin tu tak boleh melekatkan batu-bata tu. Dia punya, orang kata macam ni, minyak Okay. simen dia tu lah. Alright, okay. Filaggrin tu adalah benda yang menyebabkan minyak tu berlaku. So bila dah ada mutation kat sini kan, dia menyebabkan minyak around tu kurang. Dia punya apa nama dia punya lamella bodies dia tu, macam tu. Dia macam complicated sebenarnya, tapi nak cakap kat sini sebenarnya dia dia ada banyak faktor. So ni antaranya faktor genetik. So problem eczema ni berlaku disebabkan barrier yang tidak kuat, disebabkan dinding kulit yang tidak kuat, disebabkan kenapa dinding tak kuat, sebabkan simen tu yang tak kuat memegang tu. Okay, kulit paling nipis kat badan kita di mana tu, doktor? Dekat di around mata, dekat sini, mana dekat muka kita lah, muka saja dah boleh nampak. Selalu baby lah kita nampak. Baby, macam kalau tu. di tangan kaki tu macam mana, kalau tangan kaki pun ya juga. So it depends on, sebab eczema ni different. Yang nak tahu benda tu eczema is, if it's not itchy, ni English punya version, British punya. If it's not itchy, it's not eczema. I see. That's it. Basically, it has to be itchy. So what happen if suddenly I get my skin itchy? Is it eczema or something Not else? necessarily. Not It necessarily. depends on your genetic acquisition of genetically in that lah. Tapi generally orang yang ada memang ada resdung, ada ni memang tendensi untuk kulit dia kering tu sangat tinggi. Sebab dia dah ada sikit. Ada tak punca lain selain genetik tu yang boleh menyebabkan eczema? Maknanya saya genetik dia keturunan, 7 keturunan di ibu, dia tak pernah lagi. Mak, bapa, datuk, moyang aku tak pernah ada eczema. Tiba-tiba aku kena. So ada tak keadaan tu berlaku, doktor? Ada, depends on keadaan sekeliling. Macam dulu, macam contohnya sekarang ni urbanization. Alright.
the fact that we are moving towards modernization menyebabkan lebih ramai orang ada eczema because of microbial punya kekurangan. Depletion of sebab semua orang nak macam nak sanitize, nak bersih semua. So kita punya body dah macam tak kuat. Sebab chemical ke apa doktor? Bukan, sebab memang bila kita dah makin moden, kita nak sanitize, kita nak bersih. Anak kita pergi main kat luar pun kita nak basuh cepat-cepat. Makan pun macam kena. So tu nama dia hygiene hypothesis dalam eczema ni. Itulah jargon yang korang kena potong nanti sebenarnya. Tak ada. Saya rasa itu jargon yang saya rasa berguna lah. Mungkin pendengar dekat luar sana boleh Google sendiri kan. So apakah hygiene hypothesis? Apa yang dimaksudkan hygiene hypothesis? Maksud dia kalau macam dekat area kampung kan, area kampung ataupun tempat yang macam mungkin lah dia punya hygiene tidak terjaga contohnya kan. Alright. You tend to have more of infection punya tendency rather than eczema. Okay. Alright. Sebab kita punya badan ni busy nak fight infection. Betul. Rather than eczema, itu je konsep dia. So maknanya kita sebaiknya kena expose lah juga dengan itu yang saya nak cakap. Dengan environment yang tak seberapa bersih lah doktor. Bila you all approach cakap pasal sembang kucing, saya cakap this is a good chance to actually tell them that just because anak you ada eczema ataupun you ada eczema, you can't bela kucing, you know what I mean? It's like it's like something yang develop unless you punya threshold untuk trigger tu betul-betul teruk macam cepat teruk macam kena sikit bulu kucing pun you dah macam trigger. Macam orang makan kacang tu terus dia bengkak ke exactly. So if you tak ada benda tu, why you nak deprive of that, So boleh tak saya buat kesimpulan awal lah doktor bagi mereka yang tinggal di environment yang tak hygiene hypothesis ni seperti di luar bandar lah kan. Saya tak tahulah, tapi pengalaman saya di luar bandar ni kadang-kadang orang kampung ni pun sebenarnya mereka jauh lebih bersih. Betul. Mereka jauh lebih bersih daripada kita yang tinggal di bandar ni pun. Tapi mungkin pendedahan mereka lah, environment mereka lebih kepada nature kan. Mereka lebih banyak pijak tanah. Mereka lebih banyak jalan tanpa sepatu, tanpa slipper kan, berlari di kampung kan. So mungkin tendensi untuk mereka yang di environment sebegitu lebih kurang untuk mendapat jangkitan eczema. Boleh saya buat kesimpulan? Yes, kurang. Because they are apa yang dia orang prone tu adalah infection. Yes. Dia mungkin ada cabaran lain pula lah, infection. Maknanya macam dia ada pros and cons lah kat sini. Ya, betul. Like So kalau tak nak kena eczema, kena main lumpur lah. Macam orang dengar ni, aku kena bawa anak aku pergi main lumpur. Main lumpur kan, main hujan ni kan, dekat padang kan. Main longkang kan. Dia punya key point is not to deprive your kids from what they love. Okay. And then you monitor from that. If it's affecting them that much, then baru you take it off. Macam contoh telur kan. Macam ada orang kata tak payahlah makan telur. Okay, you ada proof tak anak you makan telur tu terus bengkak ke apa? Kalau let's say ada, yes, then get rid of the telur. I understand that. But then if it's not, then you're depriving your children, your children, yourself from this. Macam it's ni lah. Macam kesian kan, kita tengok kawan sebelah makan telur mata goyang. Sedapnya. Then you deprive yourself. Ya, betul. That's not fair. Betul. Okay, alright. Okay, so kita boleh faham lah. Maknanya kita boleh katakan mana pendedahan kita ni kepada persekitaran perlu pelbagai. Betul. Kan? Boleh kata begitu doktor. Sebab kita kena test the water lah. Test the water, exactly. Right? Kita kena test the water. Right, sebab sometimes we do not know the water is better for us. Right, contoh. Betul. Kan? So that is how we recognize kalau kita ada isu eczema, ada masalah kulit ke sebagainya doktor, right? So I think it could be fair lah for every one of us. Mungkin tak semua orang ada peluang untuk berada di suasana kampung ibe tapi for those yang ada peluang kan, mungkin sebab kita kat Malaysia ni ada banyak peluang doktor pergi bercamping ke kan, masuk ke hiking ke camping sebagainya. So get our hands and feet dirty, okay. Saya rasa dah lama tak speaking lagi. So episod kelima baru terkeluar. Episod 5 terkeluar lah kan. Slang dia. Ramai orang tanya nanti saya lahir kat mana.
Okay, next apa Ibe? So maybe kalau saya nak tanya pada pendapat doktor sendiri, adakah orang yang mengidap eczema ni dia boleh dia tak boleh bela kucing? Not necessarily Ibe, sebab macam ni tau. Bila first diagnosis eczema ni daripada siapa? Contohlah you pergi dekat doktor kulit diagnosekan sebagai eczema kan. And then the next things yang you kena tahu is apa yang trigger you punya eczema flare tu. Maknanya contoh, kalau let's say you tak boleh berpeluh lebih. Alright. Itu yang akan trigger you punya eczema. Ataupun you habuk-habuk you tak boleh. Tak boleh hama semua. Debu hama. Yes. Itu yang trigger eczema. Dan kena find out, is it because of pets ke tak? Is it because of the carpet ke tak? Tapi usually bila kita advise macam tu, kita advise untuk kurangkan exposure. Sebab sometimes not everybody can afford to do allergy punya testing tu tau sebenarnya. So kita just bagi tahu awal-awal, if you ni then avoid lah. Tapi bukan nak kata deprive terus. Macam tu. So maybe ada ke kajian yang mengatakan macam bulu kucing tu boleh menyebabkan ada. timbulnya jerawat ke? Sebab jerawat. bukan jerawat lah. Basically it's called pet denders lah. Pet denders ni adalah macam bulu-bulu kucing. So kalau let's say macam your family tendency untuk untuk eczema tu ada, then pilih kucing yang kurang shading apa dia? Shading Bulu tak berapa lebat long sangat hair kot. lah. Bulu pendek kan, short tapi hair. at the end of the day it goes back to threshold dia. Threshold dia dengan kucing tu. Kalau dia dah pegang kucing dah semua tak ada acute punya tu, then you just make sure after you letak kucing tu you basuh tangan and then you moisturize. Itu je. Kawan saya pun ada yang dermatologis yang memang dia sendiri ada eczema, dia sendiri pencinta kucing. So memang we still need to fulfill our love kan for our animals. But then we do it in a way that doesn't harm us. And if we reach the threshold yang di mana it cause too much harm, then obviously orang kata bersederhana kan. Even dalam Islam pun kita bersederhana. Macam tu lah. Betul. Sebab kawan saya ada, dia memang nak bela kucing, tapi disebabkan bela kucing tu muka dia jadi ni lah, dan itu in cases like that, then memang adakah, sebab saya cakap dengan dia, sebab aku malas cuci muka. Malas cuci muka. Dia jadi macam mana bengkak sebab dia timbul lah jerawat. Boleh pula kucing menimbulkan jerawat pula Dia naik jerawat badan. Maybe saya rasa yalah lagi satu faktor dia kucing pun tak mandi ke, takut dia tak grooming ke. Kucing pun kan memang kena grooming well kan. Berapa kali kena mandi something like that lah. Sebab bulu kucing ni dia memang bawa jugalah. Dia pembawa jugalah. Because it's macam kapet kita jugalah. Betul. Dia pun keluar juga. Ini kan lagi yang kucing keluar rumah. Exactly. Betul. Kan? Dia pun terdedah juga kan. So boleh jadi naik jerawat Boleh jerawat. Dia kata jerawat dia naik tu berpunca dari kucing dia. Sebab sejak dia bela kucing, jerawat dia naik. Dia basically dia ada ke combine coincidence sekali. macam tu? Ada. Sebab sometimes bila immune system you ni saya cakap based on personal experience lah kan. Those yang ada macam contoh allergic rhinitis, resdung, stuff like that. Kadang-kadang jerawat dia keluar because of the hyper sensitivity of the lining tu. Dia sensitif dengan dia macam mana dia sensitif dengan trigger tu. Betul. Bulu kucing contohnya. Bulu kucing contohnya dia sensitif dengan bulu kucing, and then they produce more oil, and then it's blocked, it's clogged, something like that. So dia macam menyebabkan hype. Dia macam sel-sel itu hype. Sebab you expose dengan trigger you macam tu lah. So bila kucing datang dia tu jadi hype. Muka dia tambah. Sebab orang tua dulu pernah kata jerawat kau tu naik sebab ada peminat dia. Kalau ada sebiji, satu peminat kau. Betul. Kalau ada banyak tu banyak peminat kau dia kata. Macam tu takut orang bela pula je. Dia macam tu so so maknanya kalau kita rentetan soalan daripada eBay tadi. So adakah kanak-kanak yang ada eczema ni kita advise tak untuk mereka boleh pegang kucing ke pada permulaan? Macam mana tu doktor? Kalau kita nak elakkan depends on point of diagnosis lah sebenarnya kan. Kalau let's say macam point of diagnosis, sebab benda penyakit eczema ni adalah penyakit klinikal, betul tak? Penyakit klinikal di mana
perhatian yang perlu diberikan adalah perhatian secara klinikal. Maknanya dari segi history taking, you kena tahu history taking, family member ada ke tak, dia punya tu, and then you kena buat physical examination, you kena buat test, baru you dapat konklusi dia, betul tak? Alright. So dia bukan just untuk semua orang kita pukul rata tak? Okay. So maknanya boleh kita katakan walaupun anak dia mungkin ada kanak-kanak yang ada masalah eczema di rumah, membolehkan jugalah untuk dia memegang kucing ataupun mak ayah dia pegang kucing dulu sehinggalah dia dapat definite ataupun dapat diagnosis yang actually kan expose early. Okay, expose early. Okay. And then you tengok, you monitor. Sebab tak semestinya macam contoh maybe you rasa dia allergic dengan certain things tapi sebenarnya tak. And then kalau boleh, bila you expose awal, you developkan that kind of orang kata immunity and antibody lah towards that. Okay. So antibody ni develop because you dah start dapat dia punya allergen tu, dia dah start bagi tahu, okay, remember ini adalah this, you know, if it's baik or if it's jahat. So kalau contoh dia baik, dia akan bagi tahu lah. Then next time you remember, you tak ada reaction. Tapi bila you expose first and then cakap, okay, this is not good, and then the second time you expose, you macam develop macam flare pula tiba ni. Jadi hype lah. Jadi hype pula you punya tu. So tak boleh lah, maknanya unfortunately lah. Okay. Tapi ramai patient saya yang ada je kucing tapi diorang dah bila start dah tahu diagnosis eczema. Macam ada one family lah pernah ni, adik dia ada eczema. Alright. The cat was always in the house. Okay. So what they do was they letak rumah kucing kat luar rumah. Okay. So dia orang kurangkan exposure tu dekat situ, dekat adik dia. Tapi still tak menghalang mereka dari membela kucing. Exactly. Okay. So maknanya pada pendengar kita boleh katakan bagi yang mereka ada isu eczema dalam kalangan ahli keluarga, anak-anak kecil lah sepertinya terutamanya ataupun yang dewasa pun, janganlah risau kalau anak anda masih berminat untuk membela kucing tapi ada masalah eczema, betul? Tapi monitor threshold dia. Dia trigger tu sebab apa? Macam contoh yang adik yang saya rawat hari tu, dia setiap kali pun tak settle eczema dia. There's something that's going on that's not right. And then bila kita korek balik, kita pun buat test kita ni, memang dia ada pet dander punya allergy. So memang memang lawak ada how unfortunate lah kat situ. But then they bela the kucing outside the house, so the exposure is minimized lah. And then kita memang advise untuk regularly moisturize the skin, make sure always lembap lah kulit tu, tak boleh. Yes. And then kucing tu sendiri pun kena sentiasa dibersihkan. Kucing pun kena bawa kat happy cat lah. Grooming. Kena make sure grooming, kan. Grooming betul-betul lah. Betul. So maknanya ada macam mana kita nak buat allergic test tu, ada ke dekat klinik kerajaan ke atau klinik swasta ke? Dekat actually kalau kat klinik kerajaan dia ada, basically you kena be referred to dermato punya klinik dulu lah. I see. Obviously sebab test tu mahal. Test tu tak murah lah. It's around, I think around 500, 600 macam tu. Ringgit, yes. Wow. So itu di klinik kerajaan, doktor? Tak, tu di klinik swasta. Tapi maknanya nak cakap reagent dia tu mahal. Okay, alright. So kerajaan won't tak ada lah necessarily siapa nak buat, tak boleh lah macam tu. So dia kena ada betul-betul weightage on clinical indication untuk dia refer kepada dermatologi klinik, baru decide. Kalau macam let's say dah vacuum dah buat semua benda dah, tak makan ni tak makan tu, tapi still ada lagi. So dia orang nak find out apa benda sebenarnya, baru dia orang tu. Okay, itu di klinik kerajaan. Tapi kalau kat private dia macam contohnya dekat lab biasa boleh je buat test. Adakah di Demelin tu ada juga perkhidmatan? Kat Demelin, yes, kita ada. Demelin ada juga, ada. Ya? Kita ada blood taking untuk allergy pre-testing, then with our visiting consultant dermatologist juga kita ada patch testing. Patch testing. Patch maknanya testing akan test dekat, dia akan test kat belakang, dekat kulit belakang. I see. Itu if need lah, if need be. Because test macam ni kadang-kadang dia akan bagi false positive. So we don't want false positive maknanya macam dia positif tapi sebenarnya okay je. Macam contoh dia false positive dekat chicken. Kan, macam contoh chicken dia tulis positif yang trigger kan, tapi dia boleh je makan chicken. So it could be that. So tu sebab benda ni bukannya
terus buat macam terus I nak buat lah terus buat, tak, dia kena based on advice lah. So kalau berlaku false positif tu mungkin dalam report kata dia ada allergic pada chicken. Tapi rupanya selama ni dia makan dia chicken okay tak ada je. isu. So itu kita anggap sebagai false positif. So maknanya dalam laporan pun kadang-kadang dia boleh berlaku ralat lah doktor. Ya, betul. It can be some kind of error. Bukan error lah. Saya rasa mungkin Bukan perubahan tu boleh berlaku lah doktor. Sebab dia actually sebenarnya it's talking about apa points yang dia ada, and then benda tu raise up. Tapi mungkin bila raise up, body kita boleh tolerate pun sebenarnya in the first place. So that's why it's not relevant in a way. But then when people do it, when you don't have any other macam options, you buat je. At least you tahu, yang ni possible. Tapi kalau I boleh makan ni, then okay lah. No problem. Macam tu contoh lah kan. So doktor, ada juga saya ada buat sedikit bacaan lah doktor. Kalau saya tak betul, mungkin doktor betulkan. Ada yang bacaan ni, artikel ni mengatakan eczema ni mungkin dia berlaku pada awal-awal usia muda. Ya, betul. Dan along the years, bila dia dah grow up ataupun dia semakin dewasa ke, eczema tu boleh gradually decrease and up to a certain point dah hilang. Is it true or not? True. So itu basically from baby kan, early age kan, age bila dia dah start ada eczema, usually at the face area dekat macam dekat ankle, dekat area situ. And then 50% of cases ni bila dia masuk ke preschool, 50% case drop. Eczema, but 50% of them continue to have until dia masuk ke high school pula. Mereka remaja lah, teenager. Tapi ada juga yang sampai tu pun dia ada. Unfortunately, but most yang I tengok sampai dah peringkat remaja dia dah ada masalah lain lah. So masalah it's not like maybe dia banyak peminat doktor. Banyak peminat. Something like that. So memang itu memang ada dah statistik lah. Memang it's reducing macam tu. Ibi banyak peminat Ibi? Tak ada je. Tak ada. Saya bila saya tengok balik macam banyak peminat saya tu. Saya hampir percaya dengan mitos tu Ibi. Saya rasa terperdaya waktu saya remaja dulu. Waktu kau banyak peminat tu dia tu. Orang tua saya ni orang ni 9. Banyak peminat kau tu Tu jadi kumpul ke macam mana? Saya tu lah rasa macam sayang pula kalau nak hilang ke jerawat tu kan. Bela jerawat kan. Tu tanda banyak peminat. Okay, so maknanya dia boleh lah maknanya bagi mereka yang ada masalah eczema. Eczema you cannot cure. Itu benda paling utama. So it's not curable. It's not curable at all. It's not curable, but it has to be managed well. So how do you manage well? Memang kena moisturizer, memang kena pakai. Sabun kalau boleh. Kalau let's say tengah peak, tengah terik-terik tu, jangan pakai sabun yang ada buih. Pakai sabun yang mild je, yang tak ada bau, tak ada perfume, yang tak ada buih. And keep your shower tu very sekejap, jangan lama. So mandi tak boleh lama. Yang mana ada masalah eczema, mandi tak boleh lama, sabun tak boleh buih. Siapa lagi situ? Tak boleh ada bau wangi. Dan tak boleh ada bau wangi. Perfume. Bau sabun tu tak boleh ada. Dia macam pakai sabun orang nak pergi haji lah ni doktor. Tidak berbau something like that. Non-paraben. Tapi back kepada threshold tadi balik. Ada je orang eczema pakai sabun yang wangi je, because threshold dia with wangi perfume is okay. Sama juga dengan pads tadi. It depends on the threshold. Betul lah, kita kembali semula lah kan. Sebenarnya banyak benda persoalan-persoalan yang menarik CB kita nak ketengahkan isu eczema dengan pembela kucing ni. Sebab dia dah jadi satu fenomena lah bagi pandangan saya lah kan. Kita pernah juga terima daripada pertanyaan daripada our fellow customers, our audience kami di media sosial kan. Mereka banyak juga tanya, kalau kami ni ada eczema ni, saya berbelah bahagi nak bela ke tidak, terpaksa buang. Ada yang melankoli, saya terpaksa merelakan pemergian si comot. Dia start macam jelas storytelling and all. So it is kind of something yang bagi saya an eye opening tau sesi kita kali ni kan. So then people out there realize that sebenarnya eczema tu, janganlah memusuhi eczema sehingga anda terpaksa membuang hobi anda mencintai dan menjaga kucing. And bila dia orang tanya that kind of questions, maybe the next answer could be, what did you do?
Okay. Okay, what are you are you moisturizing enough tak yourself? Okay. Cuba tanya, puan pakai tak lotion? Puan pakai tak regularly? Is it because sebab kadang-kadang kita tak buat basic tu pun dia boleh eczema tu boleh apa tu? Flare. So make sure dia orang buat yang tu dulu. Lepas tu nak bela-bela kita handle kucing kan. You basuh properly and then you pakai lotion. Betul. Ramailah doktor kulit pun ada, eczema pun ada. Betul. Kucing kan. At least kita cegah daripada itu dulu. Ya, Kita betul. tengok, yes. Kita tengok dulu. Kita tak adalah macam terus nak menghukum kucing. Betul. Betul. Kesian comot tu. Si comot tu. Kan dah sehat dia kan, terpaksa merelakan dia. Melankoli je. Melankoli be. Sekarang ni netizen dia melankoli lain macam lah. Melankoli, okay. Saya kadang pun tak sanggup baca. Ada status lah kena buat lah. Melankoli. Okay Ibe, ada lagi Ibe. What is the next question Ibe? So ada dia. Aha. Okay, dari segi pandangan profesional Dr. Alina jugalah kan. What would be your best advice for those yang baru nak berjinak-jinak nak bela kucing? Dia tak tahu dia ada eczema ke tidak. Okay. Tapi dia minat nak bela kucing. Okay. Tapi dia takut. Dia mungkin takut, aku kena eczema ke. What would be your best advice for them to start with? If let's say they have that kind of intention. So, my best advice is actually to basically to do the necessary thing. Kalau let's say you rasa you memang ada eczema ataupun family members you memang ada eczema, I rasa boleh je ambil dulu kucing tu. You tengok respon you kepada kucing tu macam mana. Kan? So tak adalah macam saya ada eczema, saya tak boleh bela kucing. Yes, no. yes. Kalau ataupun saya rasa saya ni macam geli ke atau takut kena eczema ke, saya tak nak bela kucing. So dia tak macam tu. Dia basically the other way around. Like you take it first, you see first. Dia macam test the water. Adventurous lah, kena jadi adventurous lah. Yes. And then if it's doing you harm, then you see what are the parameters yang you dah letak. You dah pakai lotion ke? You sabun mandi you guna macam mana? You dah make sure all this ni, and then you try balik. Tengok okay ke tak? Kalau let's say tak boleh juga, kena sikit pun dah macam ni dengan bengkak-bengkak bersih-bersih tak ni, kan, then tak try boleh to avoid lah. Try to avoid ataupun jarakkan. Tapi kadang-kadang macam bila kita terus, kalau macam saya takut bela kucing sebab saya memang takut kucing. Ni macam kes Kak Ros ni. Kak Ros. Mula-mula. Ya, dia ada cerita. Tapi Kak Ros dia dah ni. Sekarang dia jadi pencinta. Mana kucing luar dia still takut. Kucing dia je dia Kucing dia okey. Dia memilih. So maknanya bila nak kucing tu, you nak lah bela tu dulu. It's not, you jangan letakkan you punya kulit tu. It's a noble intention actually kan, when you want to have a cat kan, adopt a cat kan. I see. Ada tak sampai allergic kucing ni ataupun alahan ni from your past professional experience yang lead to death, yang sehingga menyebabkan kematian? Personally saya jumpa sini tak lah. Tak ada tak. Sebab ada orang terlalu ekstrim, dia kata kalau ni boleh menyebabkan sampai sesak nafas sebab Allah kan, whatever kan, sesak nafas ke sebagainya, sampai dia berlaku kematian. You would know. You akan tahu kalau you allergic dengan sesuatu tu. Anaphylactic tu anaphylaxis lah tu. Anaphylaxis. So maknanya bila you allergic, you expose sikit je, even dalam bilik pun you dah trigger. So you akan tahu benda tu, you akan tahu. Anaphylaxis Nasib baik suami dan isteri dia tak ada allergic anaphylaxis. Okay. Ini sekadar perkongsian lah ini orang rumah tangga. Saya baru tahu. Dia macam introduction of dia punya allergen tu lah. Kalau let's say body kita terlalu ni jahat ni terus, so anaphylaxis tu all our reaction of the body in all our mind akan fight towards that. Macam sampai tiba-tiba kita breathing, jantung laju, sampai sesak nafas semua tu, sampai boleh close, sampai boleh spasm. So kalau macam tu actually you don't take that many years pun untuk tahu. You akan tahu terus. Sebab kita ada case doktor vet kita jugalah kan. Dia bila ada yang dia sedar dia ada allergic pada bulu kucing ni. So bila dia handle kucing tu berbulu dan dia gugur, dia terbang dekat udara. So bila dia macam terhidu ke lebih sikit kan, dia jadikan gatal kat hidung. Bila gatal kat hidung, dia boleh sebabkan the next kesan dia jadi sesak nafas. Okay. So macam mana tu pula keadaan dia doktor? Okay, kalau dia ini dah melangkaui eczema dah sebenarnya ni. Kalau let's say lah dia doktor kucing. Okay.
Tapi dia nak rawat kucing. Alright. Tapi dia ada eczema. Okay. And dia ada very heightened hypersensitivity towards this Bulu kucing. kucing. Alright. Dan memang dia kena rawat Dia kena rawat haiwan lain lah. haiwan lain. Kesian dia doktor, penat dia belajar veterina kan. Itulah. Sampai Ataupun masa, macam maybe physical punya ni ke, ataupun okay, pakai mask that ke, one N94 punya ke mask something like kan. that. Or Alright. maybe ambil prophylaxis punya antihistamine. Macam contoh loratadine ke, So maknanya ubat lah, maknanya cetirizine ke, oral lah, ubat makan oral. orally Okay. to actually sebab memang dah kerja dia macam Okay, tu kan. alright. Tapi kalau sampai yang sesak nafas semua tu, you have pay particular attention lah. Sampai dia spasm, because sebab benda tu boleh cause spasm kan. Spasm yang tu is kita takut yang leads to ni lah. Yelah, sampai dia tak boleh bernafas kan. Wow. So saya ada lagi satu soalan lah, berkaitan dengan kita punya doktor lah, Alright, kan. okay. So kebanyakan doktor kita dia bukan bermain, dia macam merawat kucing, ada case viral macam power, dia boleh melekat kepada kita. Okay. So dia menggunakan satu untuk membasmi adalah macam mengguna apa ni, klorok aja. Oh, klorok. Beach bath. So klorok tu Bleach lah. So dengan menggunakan klorok tu dia boleh menyebabkan tangan dia Kering. So adakah ada solution lain yang boleh menggantikan klorok tu? Okay, bleach bath ni memang once you have to do to prevent infection. Alright. Tapi apa yang dia buat lepas tu yang penting. Okay. Apa dia buat selepas tu? Atau ada Lepas dia dah basuh tu, Okay. Alright. dia pakai tak ointment, lotion semua. Itu yang paling penting. Betul. Sama lah tadi kes bila yang ada eczema tadi kan. What do they do after they attend their cats kan? Adakah dia moisturize balik kulit dia ke? Dia kena ada barrier, kena ada protection lah. Tak apa, kalau Moisturize. kes yang macam ni, if susah-susah sangat, kita ada kita punya dermatologist, consultant dermatologist yang akan ada every Sunday actually. Every Sunday. So macam contoh lah cases yang macam vets, anybody yang exposed to this yang ada develop allergy, nanti kita discuss so that kita ada this arrangement where you don't have to worry about that, let us worry about that for you, and then we bagi tahu the method on how to prevent this in future. Macam tu lah. I see. So boleh lah mungkin kita Betul, boleh betul. sit down about this if it's something yang career wise Betul. dia nak grow, but then like you know, isu if you macam ni kan, isu kulit. boleh jumpa kita punya and all, derm, and kan? then we will work out something together lah, I think. Sebab kulit ni adalah the first line defense Line kita defense, bila kita berhadapan dengan environment lain kan. Kadang-kadang kita segan je kan. Yeah, Kata-kata. Kalau tangan berpeluh-peluh sekali kan. Adakah tangan-tangan peluh tu juga adalah punca seseorang tu boleh dapat eczema, doktor? Not necessarily. Itu hyperhidrosis. Yang tu another banyak soalan dermatologi pula saya hari ni, doktor. Tapi tu yang cakap, kalau let's say team IVET, Alright. if you guys have any dermatological issue, And then juga pada pendengar lah. pada pendengar, Alright. buat nanti kita boleh I boleh arrangekan kita jumpa, kita buat consultation, so that nak putkan apa prophylactic measurement, maknanya prevention daripada kena relapse eczema tu. Apa yang nak buat? So macam tadi kan, macam moisturizer, bleach bath tadi tu, and then what to put afterwards. Sebab kan dekat Dermali pun kita ada buat macam wet wrap. Kita ada suggest antihistamine. Kita sometimes kalau let's say dah susah sangat, maybe tak settle eczema, ada kita boleh buat allergy testing, kita tengok if it's really causing you the trouble lah, macam tu. Ni genuinely I cakap macam just offer for IVET lah nanti. Of course. And then I believe that those yang listening to us now mungkin ada the same kind of concern. So we would advise you to go to the Merlin in particular, because the Merlin ada this kind of consultation punya services, so that you can come and get professional advice on the skin issues that you are facing. in Sometimes regards to your pets is also we can yes walaupun berkenaan dengan bukanlah pet sekalipun, but if you had so much concern on your skin, you can come over to the Merlin to get further advice. And then ada lagi email?
Saya sebenarnya ada, tapi semua Dr. Alina dah jawab. Oh ya ke? Dr. Alina, saya just nak tanya lah Dr. Alina kan. You have been in the industry for quite some times kan. I believe that you have experienced a lot of cases ataupun pengalaman-pengalaman bersama pesakit kan. What will be, okay, yang pertama, what will be your most orang kata pengalaman yang paling mendebarkan? Ada tak? Sepanjang dalam profession sebagai doktor, sebagai doktor dermatologi, anyway, either one. Maybe you can share with us. But some people they do not know the real life and behind the curtain kan. Doktor-doktor Pengalaman yang paling mendebarkan. I think dari segi kulit ke ataupun semua? Tak kisahlah doktor. Dari segi medical lah. Whatever, yes. But because pengalaman tu sometimes dia memberi insight kepada kita kat luar sana kan. How saya pernah lah case ini yang paling mendebarkan untuk saya lah. Actually case accident. Okay. And then the spleen tau. Spleen apa dia bahasa Melayu? Spleen apa? Tulang rusuk Liver, bukan? Tulang spleen. Ni basically organ dia rupture organ lah. dia, okay. Bila organ rupture, blood banyak sangat loss. Sampai banyak lah. Maknanya waktu sampai dekat ward tu, sampai dekat ED. Dekat okay, ED tu very bad sampai kita kena push dekat operation theatre. Okay, alright. Lepas tu time tu saya ingat lagi surgeon saya Mr. apa Mr. Raflis kot. Mr. Raflis. That man dia punya BP dah turun sampai ke dah 40 berapa dah. Ui, dah terendah sangat tu. Memang kita ingat memang dah ni. Time tu memang cemas untuk saya, yang tu paling cemas kan. Okay, alright. And then dia buat, and then dia attach balik ni balik, dia sambung balik the vascular punya supply, dia naikkan balik dia BP tu. Okay, alright. And the next day tu dia stay dekat ICU, and after that saya jumpa dia buka mata dah. So macam saya rasa macam benda tu satu mencemaskan, and in a way is a miracle for me. I macam and the accident happen time hujan. Sebenarnya adakah dia pembonceng penunggang motor ke ataupun tak silap driver dia, kereta? I rasa dia penunggang Motor ya. And malam time tu. Malam musim hujan. Time tu saya on call houseman time. Allahu Akbar. Time tu. So that was one of the most memorable lah masa waktu mencemaskan lah. I see. Itu memang itulah untuk saya. Okay. And then soalan yang seterusnya, bila ada mencemaskan, dia mesti ada yang melucukan. Melucukan. Ya, So what will be your most funniest moment lah during your practice? Ada ke tidak? Funniest moment saya actually bukan funniest moment dari segi ni saya ada jumpa satu kes ni. Dia ada jerawat yang sangat banyak. Berjerawat alright. And then lepas banyak peminat doktor? Banyak peminat. Okay, alright. So tapi sebab dia tak nak jumpa doktor lagi. Okay, dia takut doktor minat dia nanti datang doktor lagi. Tapi dia letak lagi banyak krim kat muka. Okay, krim apa jerawat dia dah banyak dah. Okay. Lepas tu macam dia ingat letak banyak-banyak krim ni tapi it's actually worsening the condition. Krim apa dia letak tu? Bukan kalau dia letak krim untuk jerawat tu tak, boleh bukan kurang. krim untuk jerawat, dia macam letak moisturizer yang pekat tu. Faham tak? So bila you dah ada jerawat kan, tapi you letak juga benda yang macam pekat juga, so it's not going to help lah your skin. Saya rasa lelaki ke? Lelaki. Okay. Ibu pernah lalui lah. Mana benda tu memang lelaki lah, tak tahu. Tak tahu. So saya boleh agak kalau benda tu mesti lelaki. Ada lagi satu dia guna shampoo. Guna shampoo? Basuh muka? Tapi betul lah jadi. Saya ada macam orang kawan saya, dia akan menggunakan shampoo tu daripada atas sampai ke bawah. One set. Shampoo rambut? Yes. Okay, macam dia kata cepat 5 minit aku mandi. Tapi macam saya terkejut, it helped. With the acne tu, it help. So I rasa acne dia jenis yang macam yang fungal type. Dia ada fungal punya maybe lah, ada fungal punya entity sikit kat situ. So ada sesetengah kes jerawat boleh juga kita rawat dengan guna shampoo. Do not take my word for it. Basically it's just an experience yang I rasa macam wow, okay, macam tu lah. I see. Tapi sebenarnya not recommended Not lah. recommended lah. By doctors, dia tak recommend macam tu lah. You must treat accordingly. Banyak kes-kes yang macam dia letak bunga cengkeh kat cengkeh tu kan. Which is memang ada certain study yang cakap dia boleh kurangkan inflammation. Tapi masalahnya burn pula. Saya risau lagi
Lepas ni aku takut orang guna saffron je. Saffron guna saffron lah rawat muka Lagi mahal. Dia Itu mahal Dia kalau guna benda-benda yang macam alternatif ni, macam tak tahulah daun ke, korang nak panggil kunyit, whatever lah. Okay. You kena weighkan benefit, sebab sometimes dia orang boleh photosensitive punya elemen kat dalam tu. Maknanya macam contoh lemon kan. Lemon kalau you letak kulit, dia ada elemen fotosensitif, yang fotosensitif maknanya dia sensitif dengan matahari. Dia keluar je burn. So bila burn jadi jeragat lah, jadi hitam Jeragat. ke? Yalah, Jeragat jadi PIH lah. PIH. Post inflammatory hyperpigmentation pula. Dah macam-macam. So kalau kena macam tu boleh rawat ke doktor? Boleh rawat, but takes time lah. It's Takes very time. expensive. I see. That kind of macam contoh pigmentation, you really need to use macam machines like laser semua tu. Lasers, the machine itself maybe almost $500,000 the price. So you jangan buat benda-benda pelik-pelik. Tahu bunga cengkeh. Bunga cengkeh ada. Peaches kan, lemon. It helps. Okay, it helps. Okay doktor, saya nak minta tips. Okay. So tips ni macam mana kita nak memilih pencuci muka yang terbaik. Sebab kalau saya menggambar diri saya. Contoh pencuci muka ni habis, masuk Watson, try ni pula. Tapi okey kan? Saya tak tahu macam mana nak gambarkan okey tu. Selalu saya tak tahu tapi macam dah mana. tak ada jerawat okey dah tu Ibi. Tapi janganlah kau titiskan lemon ke bunga cengkeh. Tak ada orang suka lah. Tak ada orang suka. Sebab muka dah tak jerawat je. Oh macam tu. Tak ada peminat. Tak ada peminat je. Jangan percayalah tu mitos. So macam saya start macam habis je. Alright. Dia actually kembali kepada kulit you pada keadaan tu macam mana. So a bit pula Ibe kena tahu yang macam contoh kulit Ibe jenis yang oily ke ataupun kering. Cara nak tahu is bila bangun pagi, contoh malam tu you tidur, you tak pakai apa-apa kat muka, and the next morning you bangun, you check ada oily ke ataupun dry. I see. So kalau macam oily, you need something a little bit extra sikit. So kalau macam let's say even bangun tidur pun dah oily macam tu, and then you tengok another is at the peak of heat, maknanya at the peak of the sun, the panas tu, the heat tu, and you check what's happening to your skin, is it really oily or not. So that will determine, okay, you ni kulit berminyak ke kulit kering. So kalau let's say kulit berminyak, you kena choose ingredients yang boleh kurangkan. Apa ingredient tu doktor? So usually I recommend is BHA lah. Kalau untuk very oily skin lah, BHA, salicylic acid, anything yang ada yang boleh extra exfoliation tu out. Mungkin scrub, something like that. Tapi kalau you sensitive tak boleh. Kalau you sensitive skin, usually I advise kalau sensitive skin, kalau pagi tu you a bit dry, jangan basuh muka. Jangan basuh muka As in jangan menggunakan sabun muka untuk basuh muka. So kalau mana mungkin kulit mereka yang kering, bangun pagi kering lah kulit muka aku kering ni. sangat. So jangan basuh dengan cuci muka dah. Tak payahlah. Especially kering and sensitive. Tapi of course benda ni sebenarnya ini dari segi experience lah. Tapi kalau dari segi tu memang kena scan jugalah. Boleh you kena tengok lah where is at that state lah. Sebab saya tak tahu macam mana nak tahu muka tu okey ke tak. So setiap bulan mana, ni ambil ni lah. Ini try ni pula. Ni tak pernah kekal. Tapi as long as you rasa it's okay for your skin, it's okay. Tak ada masalah. So, macam doktor kata tadi awal lah, kita kena adventurous. We need to test the water. So then when you are suitable, you are okay, get used with that. So then you can just proceed. Kan tak ada isu. Nak tak nak memang kena try. As long as not, as long macam that's what we told our patient also. Because sometimes acne cases, it can be it's quite expensive to treat kan. So okay fine, you go ahead, try and get some of the ingredients that we suggest. Kalau let's say tak okay juga, baru kita suggest kita punya range lah. Macam tu. So that okay, dia tahu ada option yang lain sebenarnya before dia. Sebab kita nak manage dia long term. Betul. Kita tak nak macam sekejap-sekejap lagi nanti tak settle kulit dia. Macam tu lah. Indeed. Betul. So sebenarnya kesimpulan apa yang kita tanya lah pada Dr. Alina ni, walaupun dia dah tak berkenaan dengan eczema, sebenarnya is a principle ataupun the way of we do things. Right? Apa yang kita nak ketengahkan sebenarnya, dan yang boleh saya simpulkan lah doktor hasil kita punya sesi pagi ni, maknanya apa pun saja kita ada isu, especially particular kulit ni, kita jangan takut dulu. You explore. Kita kena explore. Kita kecil-kecil dulu. Tu seronoknya ramai orang kata being
kids ni dia adalah best sebab apa, dia explore. Kids ni explore, dia terkejun je, dia main badak, dia main apa benda, tepung lah semua kan. So anak sendiri. so dia explore, dia sangat adventurous tau. Tapi bila kita dah meningkat dewasa, kita dah build banyak barrier tau. Betul. Barrier dalam kehidupan kita takut tu, kita takut ini, kita risau tu. Terlalu banyak kerisauan tu sebenarnya menghalang kita dari mengetahui diri kita yang lebih banyak. Yang sebenar. Right? Our potential kan. Kalau particular kita punya tajuk kita hari ni isu kulit. Eczema kan. Nak bela kucing takut lah, I ada eczema lah, anak I ada eczema lah, my husband lah, whatever lah. Nanti kucing I nanti menyebabkan gatal lah, benda kan, boleh sampai mati, semput lah, whatever. So terlalu banyak kerisauan. Right? So samalah seperti Dr. Adina tadi tekankan that we need to, go along first, pergi dulu main lecak ke whatever kan. Try dulu sana. Kalau ada kucing, bela je kucing. So it's a noble intention, it's a good orang kata inisiatif untuk sesiapa saja yang nak menyayangi haiwan walaupun kucing dan juga maupun anjing dan sebagainya kan. So I think isu concern kepada kulit ni would be of course a great concern, tapi tak sewajarnya kita membataskan betul. Apa yang kita nak buat. Betul. Right? Power BM ni. Kan. So melankoli. So I'm afraid if I start to speak English and then it may be kind of confusion to our listeners out there. Exactly. There's a So lot, sometimes that we have to balance with the language that most of us could understand. Relate, right? Yeah, and relate well with their daily life. We do not want. Just to share with you guys, Dr. Alina was pernah expose lah dengan kehidupan di luar dari Malaysia. So we really appreciate the kind of experience that she has. So that kita sendiri di IVET pun banyak belajar daripada perjalanan dermalin tu Ibi. Perjalanan dermalin, how dermalin started and how they strive to to a greater height. So bagi kami, we really love that kind of spirit, Dr. Alina, and we are very grateful. We to are have grateful you. Also in Dermalin to have IVET as our brainstorming partners, Storm our the brain. support, storm the brain. Kita punya we've received a lot of support lah. Likewise, from same goes IVET with us. actually. We from learn the motivation, inspiration, all. Masya Allah, Alhamdulillah. We learn to and from each other. Betul. Kan? Betul. And then with that, mungkin ada conclusion lain lagi ke? Dr. Alina would like to ada pesan kepada pendengar, kepada Mm-hmm. pencinta kucing. Any last word that from yourself? Saya rasa jangan takut. Alright. We are here for you. Okay. Pakai lotion dengan kerap. Ya, dengan kerap. So maknanya bagi If you saya have percaya eczema, saya percaya ramai kat luar sana tak pakai lotion. Termasuk saya juga kadang. Termasuk baru nak cakap termasuk saya juga. So kita kena pakai If you lotion. have eczema lah, of course. Obviously. Yes. Walaupun tak ada eczema pun biasakanlah dengan lotion ya doktor moisturize our skin sebab itu adalah kita punya the biggest organ in our body, right? The largest organ. The largest bukan bigger, the largest. Yet the most neglected one. Oh, Masya-Allah. Akbar. Tersentuh hati. The most neglected one, right? The most neglected one. Okay lah, pendengar di luar sana, saya harap kita belajar banyak benda hari Banyak ini. benda. Alright, we tend to neglect our most largest organ in our body. But starting today, let's do something about it. Yeah. Kita lebih prihatin dan concern. Dan if you have any issue, do not hesitate to go to the dermatologist. You can seek advice from dermatologists, from Dermalin. Of course, they have they have a line of professionals to advise anda dan apa yang boleh kita buat.
Betul. Alright, jagalah kesihatan kulit anda. Thank you Your so much. skin only better With Dermaline. with Dermaline. Masya-Allah. Terima kasih banyak Thank Dr. you, thank Alina you. Thank for you. your valuable Cik Aziz, time. thank you. And then we wish to have you again insya-Allah InsyaAllah. if possible in the near Can. future. Kalau ada tajuk InsyaAllah. lain bagi bagi pendengar-pendengar. soalan Okey, bagi anda yang mendengar pun kalau ada soalan, ada apa-apa lagi pertanyaan yang tak clear daripada sesi kita, please share, komen pada ruangan komen dan kita akan dapatkan maklum balas daripada Dr. Alina juga. Dan kalau banyak sangat soalan ni, kita boleh jemput lagi Dr. Alina for our next session. If possible kan, kita cuba dapatkanlah waktu Dr. Alina bersama kita lagi, insyaAllah akan datang. And nantikan lagi, kita akan ada banyak lagi sesi bersama personality istimewa. So banyak yang akan datang ni juga, personality yang akan berkongsi lebih banyak lah. Maybe lepas ni lelaki ke je? Mungkin lelaki, saya harapkan lelaki lah Ibi Okey lah. Kita cubalah, kita cuba. Bro cuba hashtag. Alright, terima kasih sekali lagi Dr. Alina. And then terima kasih juga Dermaline. We really hope and pray for the best for you guys. And terima kasih juga pada pendengar yang mendengar. Nantikan lagi episod akan datang di Sembang Kucing. Alright, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you very much. Bye.